Assalamualaikum, selamat pagi. Salam sejahtera. Bersama Black White Fishing. Okey, geng. Lama tak turun, geng. Turun laut buat masa sekarang ni tak boleh lah. Ombak masih padu, geng. Ni dah tahun baru. Selamat tahun baru, geng. Hari ni macam biasa lah, geng. Kalau tak dapat turun pergi laut, aku turun kat sini, geng. Pantai serasa, geng. InsyaAllah, semoga dah hasil. Tengok, geng. Master Jinas dah sampai, geng. Kita orang komplot dengan Master Jinas dan Master Arif. So, geng. Okay, geng. Stay tune. InsyaAllah. Kayak masih atas kereta, geng. Kita orang nak turunkan kayak, setting-setting barang pancing. So, kita jumpa kat tempat spot, geng. Alright. Okay, geng. Habis kita lagi, geng. Tadi baru nak lancar, sekarang angin dah datang, geng. Sekelip mata je, geng, angin datang, geng. Ada garis dah. Angin padu, geng. Tadi aku nak setting-setting kayak. Mr. Arif dah datang, geng. Mr. Arif dah datang. Nampak gaya, geng. Kita orang kena tunggu angin habis lah. Ni Mr. Arif nak bawa makan ikan naik, geng. Sementara tunggu angin ni lalu. Alright, geng. Nanti update, geng. Geng, kita orang tak boleh turun, geng, sebab hujan. So, santai-santai makan tu channel tu, geng. Tunggu dah hujan reda, geng. Okay, geng, kita orang dah nak lancar. Tadi hujan lebat, geng. So, Master Jinas belanja makan roti canai lah. Tunggu hujan reda. Sekarang hujan dah berhenti, cuaca cantik, angin tak ada. Aku komplot bersama Master Arif Yaklah, geng, dengan Master Jinas Kayak Fishing. Kau tengok channel dia, geng, okey? Kayak aku dah set up semua, geng. Tunggu nak lancar je lagi. Master Arif dengan kayak baru, geng. Masih hangir. Menghangirkan kayak Oyen. Dan menghangirkan kayak King Langkawi. Alright, geng. Kita jumpa kata saya. Satu lagi, geng. Kita orang dah lama tak komplot sama-sama, geng. Hari ni baru bersama lah. Alright, geng. Kita lancar. Semoga ada hasil. Dan sentiasa dalam lindung Allah. Lumpur. Nanti aku update. Okay, geng. Aku dah kata saya. Air lenang, geng. Baru lepas hujan. Haraplah air tak sejuk. Dan haraplah ada hasil. Semoga ada hasil, geng. Dan sentiasa dalam lindung Allah. Dah lama tak berkayak, geng. Nak main laut tak boleh, geng. Tak lepas. So, geng. InsyaAllah. Macam biasa kita main Apollo, geng. Dekat boy-boy kuning tu. Lepas tu baru kita cari spot lain. Alright, geng. Nanti update. Pak Starif dah sebulan, geng. Mungkin sebulan lebih tak turun, geng. Turun je dengan kayak baru, geng. Trek dia menghangirkan kayak dia. Semoga hangir hari ni. Amin. Strike, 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 strike. Selah. Full house. Dah record. Kita berjumpa lagi selar. Selar umpan trolling, geng. Ambil banyak sikit. Aduh. Tengok, geng. Selar, geng.
Oh, lari-lari. Strike, strike, strike. Selah. Ikan selah lagi. Ikan selah lagi, geng. Okey, geng. Aku tengah trolling, geng. Tak hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga ada hasil, geng. InsyaAllah. Harus kuat, geng. Nanti kau ada, geng. Ni aku trolling dengan umpan selah, geng. Ikan besar tak ada, geng. Ikan bilis je. Okay. Boleh lah buat sapak, geng. Buat sapak Maggi. Banyak ikan bilis, geng. Ikan besar belum buka mulut. Air suut. Okey, geng. Master G Sam, geng. Dia dapat strike, geng. Strike padu, geng. Barakuda. Ekor kuning, geng. Padu, geng. Channel dia. G Sam. Kayak fishing, geng. G Sam fishing. Korang tengok channel dia, geng. Alright. Jangan lupa subscribe. On jig. Mantap kau ni. Strike. Strike, geng, strike, strike. On jig. Ah, semua kerapu ni, geng. Ini je, geng. Strike apa ni, geng? Apa ni, geng? Kerapu lagi ni, kerapu ni. Kerapu hitam je. Eh, kerapu panau. Alhamdulillah, geng. Eh, aku dah rekod tu. Ah, tu. Kerapu panau. Strike, strike on jig, geng. Panau lagi, geng. Panau lagi. Aku dah rekod tu. Alhamdulillah, geng. Panau. Panau pun panau, geng. Jadi tak gumpau. Solid hook. Solid hook, geng. Allahu Akbar. Solid hook up. Terbelit-belit. Strike on jig, geng. Strike on jig. Ah, kerapu yang sama. Strike. Apakah ini, geng? Wah. Kerapu, geng. Alhamdulillah. Ini get. Kita drop lagi, geng. Apa lagi, geng? Kutik-kutikan bilis je, geng. Tengok, geng. Ikan bilis. Buat sapak, geng. Goreng pun sedap. Aduh, lepas ekor. Ikan bilis, geng. Kutik banyak-banyak. Satu plastik. Boleh buat sambal, geng. Ada lagi, geng. Ada lagi, geng. Aduh, lepas ekor sudah lepas ni. Ikan bilis lagi, geng. Tak ada strike, memang seronok lah lain ikan bilis, geng. Ada lagi.
lagi geng, ada lagi geng, ada lagi geng. Ikan bilis. Ada lagi geng, ada lagi geng. Ikan bilis, ikan bilis. Oi, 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 oi. Oh, ada lagi geng, sekor, sekor. Sikit-sikit lama-lama jadi bukit. Eh, ni tak sikit-sikit lama-lama jadi banyak ni. Cerita tu orang ni. Sedap geng. Ikan bilis, ikan bilis. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Hey, banyak kat bawah tapi sekok dua je naik. Try lah, bull house. Bull house. Tak lagi. Terbelit. Ada lagi, geng. Oh, banyak, geng. Oh, penuh, geng. Penuh. Lampu kelik-kelik, lampu kelik-kelik. Eh, lampu kelik-kelik. Kelik-kelik, geng. Strike off kamera. Tak ikut. Oh, tak ikut. Try lagi, geng. Oh, ada lagi, ada lagi. Ada lagi. Dua ekor. Dua ekor je. Auto release. Ya, si ekor dia terlepas. Licin je. Striking. Apa ni, geng? Striking. Alhamdulillah, geng. Alhamdulillah. Strike kali kedua, geng. Tadi yang mula-mula aku tak ikut. Alhamdulillah. Master-master yang lain, Pelakito Kim Salam. Kami sana, misi kami sana. Aduh, jauh bukan sampai. Alih-alih saya ke hujung, dah blok pada langsung. Patut pun dah ada semua tiang ku cekah. Kena patut macam ni, daripada dia lepas. Okey, geng, kita makan dulu, geng. Bila masa tak ada, geng. Sebelah ni.
santai-santai. Baru lapor. Dah dia makan ni. Lucut. Lucut ying. Aduh, lucut. Ui. Kau apa ying? Ikan kunyit. Strike. Final. Strike. Baby thunder. Apa ni? Allah mah. Hai. Atam batu king. Kita ni kok. Besar aku atam batu king. Lesen ketam batu 2023. Ha. Hey. Macam mana lagi? Terbelit-belit. Aduh. Aku tak tahu mengapa aku rindu. Hai, macam mana nak cabut lagi? Tak tahu. Oh, alhamdulillah. Allahu Akbar. Hey. Ah. Kau duduk kat situ. Lagi nanti pada. Tengok geng. Ha, seorang lagi stack bawah kuda ekor kuning geng. Sepadu geng. Aduh. Alhamdulillah. Tahun 2023 geng. Lesen. Mantap master. Padu geng. Hitam mati geng. Sambung lagi. Okey geng, nanti gua update geng. Okey geng. Ni aku dah apa underway balik geng. Sambil trolling ikan saiz padu tak ada geng, ikan kecil-kecil je kerapu. Nanti gua update kat darat geng. Ni aku tengah trolling sambil naik ke darat. Okey geng, nanti gua update. Ini dia yang betul je mana dia berpeta yang bawa. Okey geng, kami dah selamat landing geng. Sekarang dah pukul 5, dah dekat pukul 6 geng. Hasil aku geng. Ha, ni je geng. Alhamdulillah. Musim-musim ikan besar tak makan. Ha, dapat ni pun. Ha. Ha, dah senang. Ada kerapu geng. Kat dalam ada gembilis geng. Alhamdulillah geng. Hasil mas tarik geng. Ha. Sedap buat lauk geng. Banyak geng. Ketumbang mana? Maui. Udang pun ada geng. Ketumbang. Dua orang ni geng, hasil padu ni. Wah, kuda ekor kuning geng. Kenapa ada? Nanti aku update lagi geng. Lupa geng, aku ada ketam geng. Ketam geng. Alhamdulillah geng. Ketam geng. Yang re. Plastik jenis. Wow. Ni baru deh. Tatam. Ini spas lagi. Geng. Oh, hari ni geng hitam hati geng.
dua orang master menghitamkan hati. Tapi tak apa, enjoy. Kadang-kadang terjesap. Tengok geng, kayak sama geng, ikan pun sama geng. Aduh. Sebenarnya tiga lagi tu. Okay geng, ni dah on the way balik. Penat geng, kemas-kemas apa. Dan ni dah pukul 6.45 geng. Ni dah terus balik lah. So tu je hasil lah geng. Steak padu tak ada, tapi enjoy lah dapat kayak dengan kawan-kawan. InsyaAllah geng, bersama Black Wave Fishing, InsyaAllah aku try cari steak yang padu-padu lagi geng selepas ni untuk korang tengok. Alright geng, jangan lupa share, like, comment, subscribe. Bersama Black Wave Fishing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.